batil dengan memakaikan pakaian slogan yang seakan-akan ianya adalah satu perkara yang boleh diterima oleh semua orang. Ini adalah perkara yang dahsyat bagi seseorang. La ilaha illallah. Olehada bala itu boleh kena kepada golongan bila di tempat itu telah ditinggalkan al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman." Nabi bersabda, barang siapa di antara kamu yang melihat perkara mungkar, cegahlah dengan tangan. Bila tidak mampu, cegahlah dengan lisan. Bila kamu tak mampu, maka cegahlah dengan hati. Yang demikian itu selemah-lemahnya iman. Jadi tetap tanggungjawab kita itu mencegah kemungkaran. Hanya kemampuan untuk mencegah kemungkaran tak semuanya memiliki otoriti, memiliki kemampuan. Ada pihak yang mampu mencegah kemungkaran dengan kekuasaannya, dengan tanda tangannya. Kita itu dengan suaranya. Maka suarakan untuk mencegah kemungkaran dengan tanda tangannya, dengan kekuasaannya, dengan otoriti yang ada padanya. Ada orang yang mampu mencegah kemungkaran hanya dengan lisannya, macam asatidzah, macam pendakwah, yang boleh menyampaikan nasihat kepada sesiapa yang ingin diingatkan supaya mencegah kemungkaran dan berbuat kebaikan. Ada sebahagian daripada mereka yang tidak mampu dengan lisan, yang kalau bercakap dengan lisan mungkin akan ditangkap, mungkin akan dipenjarakan, mungkin akan diseksa, mungkin akan kena rompak atau kena culik. Maka dalam hal ini dengan hati. Wa dzalika adhaful iman. Yang demikian itu selemah-lemahnya iman. Intinya tidak ada kemungkaran yang dibiarkan. Mesti dicegah. Imma dengan tangan, dengan kuasa. Imma dengan lisan, menyampaikan dengan cara yang hikmah dan bijaksana. Atau dengan hati yang merupakan selemah-lemah iman. Bila hati tak tergerak pun agar supaya kemungkaran itu dicegah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu tidak sempurna imannya. Wa qala salawatullah wassalamu alaihi walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushakanna Allahu an yab'atha 'alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ya Allah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, demi jiwaku yang berada dalam genggamannya, hendaklah kamu mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran. Kalau kamu tidak melakukannya, maka Allah hampir akan menghantarkan hukuman kepada kamu. Sehingga saat hukuman itu menimpa kepada kamu, lalu kamu berdoa agar supaya hukuman itu diangkat, namun doa kamu tidak dikabulkan. La ilaha illallah. Wabak COVID ini sudah berapa lama? Setahun. Ya kan? Ada tak doa? Banyak. Doa ada, salat hajat ada, setiap Jumat pun ada, orang pun buat munajat pun ada. Setengah kawasan masjid setiap maghrib dengan isyak buat munajat juga ada. Ya kan? Namun wabak diangkat atau belum? Belum lagi. Apa masalahnya? Cuba kita mengharapkan dengan doa ini, tapi dengan praktikal, dengan perbuatan juga. Apa perbuatannya? Insaf. Bertaubat kepada Allah. Kembali kepada Allah. Lebih-lebih lagi kita di bulan Ramadan al-Mubarak ini. Yang putus silaturahim berhenti daripada putus silaturahim dengan menyambungnya. Yang mengambil hak orang lain dengan cara yang tidak hak, kembalikan hak orang lain itu.
yang menyakiti zalim kepada orang lain, datangi ia untuk memohon maaf dan ampun. Yang pecah amanah, hendaklah dia bertaubat kepada Allah untuk berpegang kepada amanah. Yang menggunakan kuasa dengan cara yang batil, hendaklah dia insaf dan bertaubat untuk menggunakan kuasa dengan yang hak. Yang menjadi hamba kepada harta, berubah untuk menjadi hamba kepada Allah. Yang meninggalkan salat dan bertaubat supaya dia menjaga salat. Kalau ini dibuat secara kolektif, bersama-sama kita mengetuk pintu Allah Subhanahu wa taala agar supaya wabak ini diangkat oleh Allah dengan cara yang diperintahkan juga, dengan iman dan takwa tadi, maka insya-Allah barakat daripada langit dan bumi akan keluar. Dan doa pasti akan dimustajabkan. Janji Nabi, kamu hendaklah terus mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran. Kalau tidak, Allah akan turunkan hukuman kepada kamu, sehingga kamu berdoa supaya hukuman itu diangkat, tapi tak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya tak dikabulkan? Macam mana nak dikabulkan? Maksiatnya lancar terus. Faham tu? Hentikan maksiat, insya-Allah doa akan dikabulkan. Sebarkan kebaikan, insya-Allah doa akan dikabulkan. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar." Baginda bersabda, bukan golongan kami siapa orang yang tidak mengasihi yang lebih muda dan tidak hormat kepada yang lebih tua, dan bukan golongan kami orang yang dia tidak mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita akan teruskan kita punya pengajian Rawhah ini esok petang insya-Allah sebagai istiqamahnya kita pada Rawhah. Hanya perbezaan Rawhah hari ini dengan hari esok ada perbezaan. Apa perbezaannya? Perbezaan Rawhah hari ini dengan hari esok daripada aspek pahalanya. Kitabnya sama, orang yang mengajar pun sama, yang hadir pun lebih kurang macam tu. Tapi yang beza pahala. Apa bezanya pahala? Fil hadis menyatakan orang yang berbuat kebaikan di bulan Ramadan, maka akan dilipat gandakan kebaikan itu lebih daripada perbuatan itu di luar bulan Ramadan. Pahala hadir majlis ilmu di bulan Ramadan berlipat kali ganda pahala majlis ilmu di luar bulan Ramadan. Jadi kalau masih ada yang gaib, kalau masih ada yang tak hadir berawah, tak ada uzur, maka dia telah merugikan dirinya sendiri. Man hurima khairuha faqad hurim, kata Nabi. Orang yang dia telah mengharamkan dirinya daripada kebaikan Ramadan, maka dirinya telah mengharamkan daripada segala kebaikan. Khalas. Ini kalau dah bulan Ramadan tak mau ambil peluang kebaikan sementara Allah curahkan begitu banyak, dia tak nak. Di mana lagi dia akan dapat kebaikan selain bulan Ramadan? Faham tu? Jadi setelah ini moga-moga Allah SWT lebihkan kita punya azam, himmah, semangat untuk kita dapat hadir majlis ilmu atau rawhah seperti ini dengan mengharapkan berlipat kali ganda pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok dalam kita punya grup ada dekat tengah dalam kereta, ada keretanya berhenti, ada yang bergerak. Pun kita punya sahabat kita Irfan masih ada di tempat tempat karantin. So kita doakan mudah-mudahan Allah beri kesembuhan dengan segera dapat kembali ke pangkuan keluarga insya-Allah dalam keadaan sehat walafiat, dan juga yang lain-lain yang tak dapat saya sebut namanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala dengan keberkatan bulan Ramadan berikan kepada mereka dan kepada kita semua sehat walafiat dan berkat waktu, berkat niat, berkat azam, berkat himmah, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita anugerah yang Allah berikan kepada orang-orang disayang oleh Allah daripada orang-orang yang saleh. Mudah-mudahan Allah menggolongkan kita dalam golongan para salihin, orang-orang mengambil manfaat di bulan Ramadan, anugerah yang Allah berikan,
Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita malam nazrah, yang dengan nazrah dari Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat wabah, akan mengangkat bala, akan memberikan kebahagiaan, ketenteraman kepada kita dunia, barzakh dan juga di akhirat, yang menjadikan Ramadan kita Ramadan yang diterima oleh Allah, zikir kita diterima, puasa kita diterima, tarawih kita diterima, tadarus kita diterima, salawat kita diterima, pujian kita kepada Allah Rasulnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapat malam Lailatul Qadar ya rabbal alamin. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadana lana wa tasallamuhu minna mutaqabbalan ya arhamar rahimin. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamata wal islam ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Barik fi haula talabah wa man hadar ma'ana fi hadha ar-rawha. Allahumma barik lana wa lahum fi khitam hadha syahr al-karim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan penghujung bulan Sya'ban ini penghujung yang baik. Bulan Sya'ban menjadi saksi yang baik kepada kita dan bukan menjadi saksi yang tak baik. Mudah-mudahan di penghujung bulan Sya'ban sebelum terbenamnya matahari, amal kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat kepada Allah dalam keadaan Allah ridha kepada kita, Allah pandang kepada kita, Allah rahmati kepada kita semua. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dan maafkan kita masuk ke bulan Ramadan dalam keadaan dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa yang kecil, dosa yang besar. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati dan jiwa kita untuk kita masuk ke bulan Ramadan dalam keadaan bersih, suci, wangi ya rabbal alamin, wangi zahir, wangi batin ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Ala hadhihi kullu salih syamal akhirin wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana taqabbal minna إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك يا سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم